பாத்தீங்க கரெக்ட் தான் இருக்க கதி என்ன காய் கலன்னா Dalam video ini memaparkan gelagat seorang lelaki yang berbangsa India dan seorang kanak-kanak berbangsa Cina. Lelaki tersebut yang berjiran dengan sebuah keluarga Cina ini sempat merakam perbualannya dengan anak jirannya itu sekaligus menarik perhatian warganet. Bukan itu sahaja, dalam video ini juga dapat melihat keakraban mereka seperti ayah dan anak membuatkan ramai kagum. Lebih mencuit hati apabila kanak-kanak lelaki itu cuba belajar bahasa Tamil ketika berbual. Menerjah ke ruangan komen, rata-rata netizen terhibur dengan gelagat mereka. Malah ada juga yang meminta lelaki itu selalu memuat naik video-video seperti itu. Cina bayi mana orang Tamil pesan terima? Mama. Ama ba? Ama. Mama. Kaki nengge. Kaki kena leka? Kaki. Enna? Kaki kalan no. Kaki dah kalu mana? Kaki suatu mana? Kaki suatu mana mana? காடி சுத்தம் பண்ண வேணாம் அடே என்ன அடே முடியாது நான் அடிக்க மாட்டேன் நான் ரெக்கார்ட் பண்ணனும் ஹாட் ஷூ ஆஃபிஷியல் டிவி